ditegalkan untuk mengucapkan yang hormat. Terima kasih. Yang berhormat Tuan Cik Alias bin Hamid. Terima kasih. Datuk Atua, soalan kemahaman nombor tujuh. Silakan. terima kasih Tuan Yang Dipertua dan terima kasih Yang Berhormat uh, Kemaman. plan tindakan keselamatan makanan ke arah 2020 dipersetujui dan digunapakai oleh semua ekonomi APEC di Beijing, China pada tahun 2014 dan akan tamat pada tahun 2020. Sehubungan itu, Malaysia sebagai tuan rumah bagi penganjuran persidangan Asia Pacific Economic Cooperation 2020 telah diberi tanggungjawab untuk melaksanakan kajian semula Plan Tindakan Keselamatan Makanan APEC ke arah 2020 atau lebih dikenali sebagai APEC Food Security Roadmap Towards 2020. Pelaksanaan kajian semula ini merupakan salah satu keberhasilan dan komitmen Malaysia dalam menerajui agenda sekuriti makanan dan pembangunan mampan di rantau Asia Pasifik. Plan tindakan tersebut telah digunakan pakai oleh 21 ekonomi APEC sejak 2014. Tuan yang dipertua, Kementerian Pertanian dan Industri Makanan ataupun MAFI sedang dalam proses pelaksanaan kajian tersebut. Secara ringkasnya, kajian ini akan menilai pencapaian ekonomi epek berdasarkan matlamat-matlamat seperti yang digariskan dalam pelan tindakan yang merangkumi pembangunan lestari sektor pertanian dan perikanan, fasilitasi pelaburan dan pembangunan infrastruktur serta pembangunan perdagangan dan pasaran. Selain itu kajian tersebut juga akan meneliti cabaran dan impak COVID-19 terhadap sekuriti makanan dalam kalangan ekonomi APEC. Kementerian akan mengadakan sesi bengkel atas talian dengan semua 21 ekonomi APEC bagi mendapatkan lebih banyak maklumat dan input supaya kajian dan laporan yang menyeluruh dapat dihasilkan. Pelaksanaan kajian ini Dijangka selesai pada bulan Oktober 2020. Jadi sebagai tuan rumah APEC 2020, Malaysia berpeluang mencadangkan strategi dan matlamat yang perlu ditekankan dalam plan tindakan keselamatan makanan APEC Pasca 2020 yang dijangka akan disediakan oleh New Zealand selaku tuan rumah pada tahun 2021 dan juga Thailand selaku tuan rumah pada tahun 2022. Bagi memastikan kesinambungan kepada pelan tindakan sedia ada, Malaysia akan mengadakan perbincangan berterusan dengan New Zealand dan Thailand, terutama yang melibatkan kepentingan dan keutamaan sekuriti makanan negara dengan fokus utama kepada pengukuhan sekuriti makanan pasca COVID-19, pemerkasaan rantai yang bekalan, peningkatan kerjasama pihak swasta, fasilitasi perdagangan dan pelaburan serta pemantapan sistem pengeluaran makanan melalui teknologi moden selaras dengan IR 4.0. Manakala melalui kumpulan kerja polisi partnership of food security yang diwakili oleh Kementerian Pertanian dan Industri Makanan akan memainkan peranan aktif dalam sesi libat urus dan kerjasama dengan semua ekonomi APEC khususnya bagi memastikan plan tindakan pasca 2020 dapat dilaksanakan sewajarnya di peringkat ekonomi dan menyumbang kepada sekuriti makanan di rantau Asia Pasifik. Terima kasih Soalan tambahan pertama Terima kasih uh, Timbalan Menteri uh, Selaku pengurusi APEC bagi tahun ini serta dalam masa yang sama uh, cabaran berhadapan dengan pandemik COVID-19 di peringkat global tentunya isu keselamatan makanan ini menjadi suatu topik yang penting yang wajar untuk digarakkan bersama Soalan saya, saya ingin mendapat penjelasan lanjut mengenai apakah langkah-langkah uh, strategik dan peranan yang diambil oleh pihak kementerian bagi memastikan kejayaan uh, pelan tindakan keselamatan makanan FAP ini pasca 2020 dengan pelbagai cabaran yang dihadapi negara dan global umumnya ketika ini. Terima kasih. Silakan. Uh, terima kasih tuan yang dipertua. Isu security, security, makanan merupakan isu yang menjadi perhatian utama oleh semua ekonomi efek semasa pandemik COVID-19. Jadi menasabahlah kalau kemaman tersangat ter concern dan juga pasca pandemik COVID-19 ini. COVID-19 memberi satu cabaran kepada isu security makanan khususnya rantaian bekalan makanan dalam kalangan ekonomi efek. Dalam hal ini terdapat beberapa kekangan seperti logistik, penutupan pelabuhan dan sempadan serta sekatan ekspor sementara sementara di setengah-tengah di setengah di ekonomi telah menyebabkan gangguan bekalan makanan. Selain itu, perintah lockdown ataupun sekatan pergerakan yang dilaksanakan bagi mengawal penularan wabak COVID-19 juga telah memberi impak kepada petani-petani khususnya petani-petani kecil disebabkan oleh gangguan perkhidmatan logistik dan limitasi akses pasaran kepada mereka. Malaysia sebagai tuan rumah APEC 2020 bersama dengan 20 ekonomi yang lain masih meneruskan komitmen di peringkat serantau melalui pernyataan menteri-menteri yang bertanggungjawab bagi perdagangan APEC yang telah dikeluarkan pada 5 Mei 2020 bagi memudahkan aliran barangan dan perkhidmatan penting untuk memerangi pandemik COVID-19 termasuk ubat-ubatan, bekalan dan peralatan perubatan, pertanian dan juga produk makanan serta bekalan lain merentasi sempadan dan mengurangkan gangguan kepada rantaian bekalan global bagi menggalakkan perdagangan antara ekonomi APEC seperti mana yang disarankan oleh Pertubuhan Perdagangan Sedunia WTO. Komitmen ini uh, juga telah diperkukuhkan melalui persidangan maya menteri-menteri bertanggungjawab bagi perdagangan yang telah dipenguruskan oleh Menteri Kanan Perdagangan Antarabangsa dan Industri dan disertai oleh Menteri Perdagangan 20 Ekonomi yang lain pada 26 Julai 2020. Kerjasama dan peranan aktif daripada sektor swasta melalui Majlis Penasihat Perniagaan EPK juga turut diberi perhatian bagi memastikan pemulihan ekonomi selepas Covid-19 yang lebih mampan dan membawa penyelesaian serantau jangka panjang. Selain itu, Malaysia juga bersedia berkongsi pengalaman serta inisiatif-inisiatif yang dijalankan oleh kerajaan bagi merancakkan semula aktiviti pertanian pengeluaran makanan serta memulihkan ekonomi petani kecil dan negara melalui pakej prihatin dan juga pakej penjana. Kementerian Pertanian dan Industri Makanan selaku kementerian yang bertanggungjawab ke atas sekuriti makanan akan memastikan bekalan makanan negara adalah berterusan, tersedia pada harga yang berpatutan dan selamat bagi rakyat Malaysia. Sebarang gangguan bekalan makanan daripada negara pengeluar akan ditangani segera melalui hubungan perdagangan yang baik di peringkat serantau. Dan setakat ini kita tidak ada sebarang masalah gangguan makanan dalam suasana COVID ini. Ya,